kusutlah kepala ni. Cari kerja asy tak dapat. Pergi temu ruga kena reject. Pergi temu ruga kena reject lagi. Macam manalah? Susah nak cari kerja sekarang ni. Aduh. Susahnya. Assalamualaikum cik. Waalaikumsalam. Saya nampak macam susah hati je. Kenapa eh? Saya memang tengah susah hati cik sebab saya tengah cari kerja tapi tak dapat dapat. Mana tahu kalau cik boleh tolong saya ke? Oh begitu. Okey, apa kata kalau saya tawarkan kerja pada encik? Nak tak? Kerja? Ya. Yeah. Ah, kerja memang saya perlukan cik. Saya nak duit sekarang ni. Tapi kerja macam mana cik? Okey, tentang stok, skop, kerja, uh ha? okay, nanti bila temu duga dengan bos saya, cik akan tahu. Ah, Tapi okay. okay. kerja jangan memilih. Ah, okey ah. tak apa. Kalau macam tu boleh tak cik ah, bagi nombor bos ke? Boleh saya jumpa bos macam mana? Okey, ah saya ada kad. Okey. Okey, saya bagi kad. Baik. Oh, Cik Jafri. Ah, okey. Ah, okay. okay ah, nanti bila temu duga, Okey kita bukan temuduga di syarikat eh. Ah okay. ha, nanti lokasi kita akan bagi tahu. Ah ha, baik kalau macam tu esok saya akan call cik dan saya akan datang ke tempat ciklah eh. Ha, ya betul Baik ha, ha, okay. kalau macam tu insya-Allah kalau saya dapat kerja ni ah ha, okey boleh. Okey baik okay. terima kasih. Jumpa cik eh saya jumpa esok eh. Okey kita jumpa besok ha, Kerja alhamdulillah. Ha. Bos, kita ada mangsa baru. Ha okey. Kita jumpa besok bos Okey baik Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan slot mendengar rendah di Dedek TV KPM bersama saya pengacara anda Irfan Syahmi untuk episod kali ini Baiklah, tuan-tuan dan perempuan, kita dalam mata pelajaran pendidikan kesihatan untuk tingkatan 3. Dan sekarang ini, Ifan bersama dengan cikgu kita, iaitu cikgu Jafri Jaafar dari SMK Sesi 4, Kota Damansara Petaling Jaya, Selangor. Assalamualaikum, cikgu. Apa khabar? Ah, khabar baik. Ha? Okey. Ah, hari ini macam mana, Ifan? Okey? Saya macam inilah sihat. Alhamdulillah, tadi baru dapat kerja, cikgu. Ah, <laughs> okay, ah. Dan inilah cikgu kita pada hari ini. Kita juga bersama dengan seorang jurubahasa isyarat, iaitu... Cikgu Muhammad Bukhari Cik Asan dari SK Pendidikan Khas Selangor Shah Alam. Terima kasih cikgu kerana turut serta bersama kami untuk kelas kali ini. Jadi, cikgu Jafri, ya. kita telah bertiga sahaja kerana saya yakin kita ada murid cikgu yang berada dalam tanda sekarang ini. Ya betul. Jadi ha. apa kata kita perkenalkan mereka. Silakan. Ah, ha, okey. Ah ha, senyum eh. Kia okay, anak-anak murid kita Okey, uh, anak-anak murid ni daripada SMK Seksyen 4 Kota Damansara. Mm. Okey, saya perkenalkan uh, anak murid saya. Okey, anak murid saya yang pertama Mahadi Zarif. Uh, Okey, uh, murid yang kedua adalah Ahmad Fikri. Mhm. Mm Okey, murid kita. ketiga adalah Iman Najlah. Okey, dan murid keempat adalah Nur Fazila. Ha, semuanya okay. dalam keadaan mood yang ceria dan yang juga ceria. ingin tahu apa yang kita nak mempelajari pada hari ini hmm. Hmm. Itu yang kita nak cikgu, ha. semangat dan tenaga yang baik untuk mulakan kelas dan pembelajaran untuk hari ini Jadi kita ada dua kumbang dan dua bunga bersama kita ya. dari SMK uh, Seksyen 4 Kota Damansara Jadi untuk hari ini cikgu, sebagai pengenalan atau permukaan dimahnya, Apa yang kita nak belajar mengenai pendidikan kesihatan kali ini? Okey, uh, hari ini kita akan mempelajari mata pelajaran pendidikan kesihatan, okay, di bawah bidang pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial, uh -huh. okey iaitu 7.0 keselamatan iaitu tajuk eksploitasi. Okay. Eksploitasi. Ya. Yeah. Okey. Okey. Okay. Silakan cikgu. Dan mungkin cikgu boleh terangkan dari segi uh, standard pembelajaran untuk hari ini kan ya, apa betul. yang kita nak belajar dan apa yang ingin kita cuba capai bersama-sama dengan murid yang berada di sini dan juga yang berada di rumah silakan cikgu okey mengikut uh, pada DSKP okay, standard pembelajaran pada hari ini adalah okay, 7.1.1 uh, 7.7.1.1 iaitu memerihal maksud dan jenis eksploitasi yang pertama yang kedua adalah untuk membincangkan punca dan cara mengelakkan diri daripada dieksploitasi eksportasi dan yang ketiga adalah menilai kesan eksploitasi kepada diri, keluarga dan juga masyarakat. Okey bila kita rangkumkan kepada semua sekali, hmm. okay, kita nak minta murid untuk dapat eh mengaplikasi ke kemahiran kecekapan psikososial, okay, di mana mereka dapat mengelakkan diri daripada okay, berlakunya ataupun dieksploitasi hmm. daripada orang lain. Baik ha. itu yang akan kita cuba capai bersama-sama. Tetapi untuk uh, langkah seterusnya cikgu apa yang kita akan belajar tahu? Okey, kita nak tahu dulu, okey apakah yang dikatakan dengan eksploitasi? adakah anda faham tentang eksploitasi? Okey, sekiranya kita nak tahu lebih lanjut mengenai eksploitasi, mari kita lihat pandangan murid dahulu. Jom kita saksikan. Jom. Apa yang saya faham, eksploitasi ialah perbuatan mengambil kesempatan untuk mempergunakan seseorang demi kepentingan sendiri. Eksploitasi yang saya tahu ialah menjadikan seseorang itu sebagai kedai dadah, mengemis, menyeluk saku, meragut baik ataupun penjualan barang-barang tiruan. Saya pernah dengar eksploitasi yang menggunakan kanak-kanak di bawah umur 18 tahun dipaksa untuk bekerja. Kanak-kanak juga diminta untuk bekerja bagi menjelaskan hutang mereka. Baik itulah dia paparan video mengenai pandangan murid uh, mengenai eksploitasi. Uh, itu pandangan mereka cikgu. Mungkin cikgu boleh jelaskan dari segi pengenalan dan juga maksudnya silakan cikgu. Okey tadi kalau kita tengok pada pandangan murid tadi ada yang murid uh, beritahu mengenai eksploitasi. Okey kita akan tengok apakah maksud eksploitasi. Okey eksploitasi boleh didefinisikan sebagai perbuatan mengambil kesempatan untuk mempergunakan seseorang ...atau sesuatu keadaan secara tidak adil demi kepentingan dan keuntungan diri sendiri. Okey, kat sini kata kuncinya adalah mengambil kesempatan okay. ke atas orang lain demi kepentingan dan juga keuntungan diri sendiri. Okey, maknanya sekarang ni, okey, bila kita berada dalam situasi apa ni kesesahan. Okay. Ada orang cuba untuk ambil kesempatan. Ah, ah kalau kita tengok tadi kan. Bimik tadi. Ya. Ah. Saya yang memang orang yang tengah cari kerja, tak ada kerja, tak ada duit. Datang ah. seorang lelaki, katanya nak bagi kerja. Ya. Tapi betul ke nak bagi kerja kat saya cikgu? Ah okey, dia bagi kerja okay. tetapi mm -hmm. okey dimanipulasi. Maknanya mengambil kesempatan. Okey bukannya kerja yang uh, kata betul, tapi dia ada kerja lain. Kerja lain. Ah okey yang menyebabkan hmm. ah orang yang tak kerja tu dia tak tahu apa yang dia buat sebenarnya. Baik. Aa. Dan keuntungan akan diberikan kepada pihak yang bekerja itulah. Ya, betul. macam oh, tu. Jadi itulah sedikit sebanyak maksud eksploitasi. Ya, betul Aa, eh. Kata okay. kunci tadi mengambil kesempatan ke okay, terhadap atas orang lain, okay, demi keuntungan dan juga kepentingan diri sendiri. Okey, ah. baik. Itulah dia. Sedikit pengenalan mengenai topik kita pada hari ini iaitu mengenai eksploitasi. Adalah cikgu untuk segmen ini? Ya, tak ada. Tak ada dah. Okay. Dah selesai dulu dan kita ingin berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam Dibet TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Bertemu kembali kita dalam Didik TV KPM tentunya untuk mata pelajaran Pendidikan Kesihatan Tingkatan 3 bersama dengan Cikgu Jafri. Ya, bersama lagi dengan saya. Baik Cikgu, untuk segmen kali ini pula, apa diskusi kita? Tadi kita dah tahu eksportasi itu apa. Ya. Mungkin sekarang ini Cikgu nak ceritakan mengenai kepelbagaian eksportasi. Silakan Cikgu. Okey, tadi kita tahu mengenai maksud eksportasi Okey, eh, lepas ni kita nak tahu apakah jenis eksploitasi. Eh? Okey, sebelum saya teruskan kepada jenis eksploitasi, saya nak tanya murid saya lah. Okey, ah saya nak tanya Fikri. Ah Fikri, anda ah, disuruh. Ya, Fikri. Okay. Ah, apakah jenis eksploitasi yang anda tahu? Saya pernah tengok kat TV mengenai eksploitasi buruh ni, cikgu. Mereka menggunakan kanak-kanak untuk untuk jadi pekerja ada juga yang gunakan kanak-kanak untuk mengemis. Okey. Ah okey betul lah. Eh? Okay, itu adalah salah satu jenis uh, eksploitasi. Nanti kita akan masukkan ke okay, dalam jenis-jenis uh, eksploitasi yang akan saya akan kongsikan. Sila okay. Guys. Ah bagus tif, uh, Fikri. Terima kasih. Mm -hmm. Okey saya akan teruskan kepada jenis-jenis eksploitasi. Okey. Di dalam buku teks tingkatan 3, okay, halaman 177 hingga 181 mengenai eksploitasi. Okay, dalam uh, dalam buku teks ada 9 jenis eksploitasi. Okay, hari ini saya akan kongsikan 6. Okay, 6. Okay, itu. Okay, uh, pertama adalah eksploitasi seksual. Okay, kedua adalah kawin paksa. Ketiga adalah pedofilia. Yang keempat adalah eksploitasi buruh. Dan kelima adalah eksploitasi untuk melakukan jenayah. Dan sekali mengupah kanak-kanak untuk menjadi askar. Okey. Ini enam daripada sembilan dalam buku teks. Cikgu, ya, betul. Murid-murid boleh rujuk dalam buku teks. ya. Ah, Okey, kita pergi satu persatu. Eh? Okey. Yang pertama. Pertama adalah eksploitasi seksual. Okey. Berbentuk penipuan, paksaan atau memujuk seseorang untuk terlibat dalam sesuatu pelakuan seksual okey ah maknanya ini dia mengambil kesempatan okey untuk melakukan perkara-perkara yang uh, lebih kepada seksualiti okey ah, aktiviti seksual seperti okey pelacur okey tukang urut agensi teman seks cyber dan sebagainya bagaimana ini berlaku okey Uh, contohnya macam tadi eh Ifan cari kerja. Okay, cari kerja. Okey, Ifan sebenarnya nak cari kerja tak tahu kerja apa? Belum eh, tahu. Yang Ifan tahu, Ifan nak duit je cikgu. Ya, yeah, eh? tapi okay. bila dah pergi temu duga rupa-rupanya dia kata okay, ha kita akan tawarkan kamu untuk menjadi tukang urut. Ah okey, ah. dengarnya macam biasalah tukang urut tu. Ah ya betul. Lah. Okay. Ah okay. lepas tu uh, macam Ifan kata saya tak tahu macam mana nak urut uh, buat nah. tukang urut ni kan? Tak apa, kita akan ajar. Okay. rupa-rupanya pada masa yang sama dia melakukan ia sesuatu yang orang kata lebih buruk eh bukan hmm. saja tukar urut okey mungkin kalau sekiranya kalau dia jantina perempuan mungkin dia akan pergi kepada pelacuran dan sebagainya oh. sangat bahaya okay. ah okay. nampaknya itu adalah kata apa strategi untuk yeah. diri kita di di mana ah. awal-awalnya dikatakan okey itu je kerjanya yeah. tapi lama kelamaan kerja itu mungkin berubah dan lebih berbahaya ya yeah. ada juga yang macam kita masuk dalam filem man okay, eh okey okay. ah macam tuan Ifan okey saya akan uh, bagi kamu sebagai pelakon pelakon ha jadi Suka. Tak? Suka. suka, suka, ah, suka ah. juga okey okay. ah tapi pada masa yang sama dia ada agenda lain okey hmm. ah, dia buat pelbagai filem-filem yang lucu dan sebagainya oh, ah okey dan juga dia kiranya kalau macam kita dah berada dalam kumpulan tersebut hmm dia akan cuba buat ugutan. Ah, ah itu yang susahnya eh okay, nanti okay. ah, bahayanya untuk eksploitasi seksual. Baik. Okey. Itu yang pertama. Okay, yang ya. pertama. Okey, seterusnya yang kedua. Okey, yang kedua adalah Kedua adalah kahwin paksa. Okey, ah, di mana ibu bapa yang memaksa anak-anak mereka okey berkahwin dengan individu tertentu. Okey, di mana kanak-kanak ataupun ah, orang dewasa okey, ini mungkin diugut eh, secara fizikal, seksual atau dikenakan tekanan eh, dan psikologi yang tinggi untuk memenuhi kehendak mereka. Okey, macam mana apa yang uh, Ifan faham? Okey. Kawin paksa ni. Kau uh, kawin paksa ni, ni maksudnya... individu itu tidak dapat memilih pasangan hidup mereka sendiri dan yeah. mereka akan dipaksa mel melalui kekerasan mungkin dan juga ugutan ataupun perlakuan secara seksual. Ah, okey, maknanya kawin paksa ni kalau kita tengok dulu-dululah, Okey, Zaman dulu lah. Eh, okay. kan? Ah, ibu bapa kadang dia mengaturkan, mengaturkan anak-anaknya okey kadang-kadang dia pergi ke arah positif betul betul okey kadang-kadang ada yang uh, mak ngaya okey tapi anak tak okey dengan uh, pasangan, pasangan dia okey okay, itu itu adalah aturan tapi dekat sini kahwin paksa maknanya ada individu yang mengambil kesempatan contoh okey uh, contoh Ifan If, uh, Ifan uh, ayah okey okay, okay, ada yeah. anak perempuan okey okay. uh, saya adalah orang yang uh, apa ni uh, Ifan pinjam duit Ah okey baik saya pinjam duit ke dengan lah contohnya. Ya betul. Okey. Ah and then lepas lepas itu okey saya mengambil kesempatan. Okey. Okey saya kata okey kita boleh selesai selesaikan hutang. hutang ni dengan cara Kahwinkan anak awak dengan saya. Oh macam tu cikgu. Maknanya ini maknanya dia tak ada duit untuk bayar hutang tu dia macam jual anak dia cikgu. Ya betul itulah kerana mengambil kesempatan. Ah untuk keuntungan dia. Ah okay. okay, itu maknanya kahwin paksa. Eh hey, bukannya macam kita rasa uh, apa ni ibu bapa dah aturkan lepas tu a uh, apa ni anak tanah dengan pasangan ai uh, itu lain eh. Itulah uh, Itu Ah paksa ni lebih kepada mengambil kesempatan, mengambil kesempatan. Ah. Itulah uh, kata kunci cikgu ya. Ya betul. Baik. Okay. Yang ketiga cikgu. Okey seterusnya. Okey pedofilia. Okey ini memang sangat gerun dan juga kita takut. Okey sebab apa? Orang dewasa yang mengambil kesempatan juga. Okey untuk memenuhi kehendak nafsu seksualnya ke atas individu di bawah umur. Okey, pedofilia mungkin berlaku secara fizikal okey dan secara maya dengan adanya perkembangan uh, media sosial eh sekarang ni kita tengok banyak media sosial betul? Okey uh, dan sekarang ni memang uh, kalau uh, kita tengok kebanyakannya informasi informasi itu senang terdedah Betul. dengan apa ni ambil gambar patu masukkan alamat-alamat dekat dalam apa ni laman web yes okey lepas ni yang, yang jadi mangsa ni okey orang-orang ni dia akan tengok okey apakah aktiviti yang selalu dia buat baik Okey, satu namanya kalau dia nampak dia dah selalunya kalau kanak-kanak ataupun remaja sebenarnya remaja remaja dia suka pada apa aplikasi-aplikasi yang ter, sekarang ni yang terkini eh dan kat sinilah dia mengambil kesempatan. Okey, sama ada fizikal. Fizikal tu maknanya mungkin dia buat pertemuan, perjumpaan. mungkin letak muka lain. Aha, kata mukanya umur 17 yeah. yang ya. datang 40. Ha, kan? Aa, ataupun dia dah buat ah dia buat pertemuan di taman contoh ah okay. tapi kat situ dia kena pula ah uh, jerat kat situ ah mm. so kat sini pedofilia ni sangat bahaya. Sangat bahaya. Jadi okay, dan juga penggunaan media sosial tu kena terkawal. Betul. Ha. Jangan kita sentiasa untuk macam memberikan mendedahkan lokasi kita di mana, ya. kita tengah buat apa. Jangan-jangan sebab itu mungkin mendedahkan kita kepada pedofilia di luasan internet tu, ya. Ya kan? betul. Pentingnya kita tahu batas-batasan penggunaan media sosial. Baik. Ha. Okey, seterusnya Okey, yang keempat, silakan. Okey, eksploitasi buruh. Okey, di mana kanak-kanak di bawah umur dia okay, dipaksa untuk bekerja. Okey di mana paksaan ini? Okay, mungkin wujud dalam bentuk kekerasan, penderaan atau keganasan. Okey kanak-kanak ini diminta juga untuk bekerja untuk menjelaskan hutang keluarga. Ah okey kalau kita tengok eh okay, kanak-kanak yang umur 18 tahun ke bawah ni dipaksa untuk bekerja. Okey ah selalunya kalau kita tengok masalah dari segi socio ekonomi keluarga. Okey dan juga ada juga ibu bapa yang Uh, menyuruh untuk anak kerja. Okay, uh, tak payahlah pergi sekolah. Kita okay, saya nak awak kerja untuk dapatkan duit keluarga. Uh, okay, sebab itulah kita kena ada uh, kesedaran. Okay, supaya okay, uh, sepatutnya kanak-kanak ni pergi mana? Pergi ke sekolah dan ha, menerima ilmu. Ya, yeah, betul. Okay, so uh, kita perlu Okey, atasi uh, masalah ini eh. Okey, so ini adalah uh, jenis eksploitasi eh, eksploitasi buruh. Baik, yang seterusnya. Okey, yang seterusnya, Okey tadi yang keempat itu eksportasi buruh. Okey, eksportasi melakukan jenayah. Okey, menjadi keldai dadah, okey, mengemis, menyelot saku, merakuk beg dan juga penjualan barang-barang tiruan. Okey, saya nak tanyalah Irfan kan? Ya, saya. Apa yang Irfan tahu tentang keldai dadah ni? Keldai dadah ni cikgu eh, di mana mereka menggunakan kanak-kanak ini sebagai perantara untuk menjual dadah cikgu. Ah, okey. Kalau kita tahu eh kedai dadah ni maknanya dia adalah pengantara. Betul. Okey, maknanya okey dia membawa sesuatu kepada pelanggan. Okey, ah kat sini bila kata eksploitasi untuk melakukan jenayah, dia adalah satu sindiket. Sindiket ni adalah kumpulan-kumpulan yang membuat kerja-kerja haram ni lah. Okey, dia akan rekrut, akan ataupun akan ambil kanak-kanak uh, ataupun remaja, okey untuk melakukan perkara-perkara tersebut. Okey, contohnya Okey, kalau uh, kata okey, untuk kumpulan ni okay, kamu pergi buat untuk ragut bag. Kalau kamu tak dapat okey ragut bag hari ini, kamu tak makan. Okey, maknanya itu kat situ ada ugutan. Ada ugutan. Ha, ah, okey, okay. penjualan barang-barang tiruan. Contohnya, okey kita sekarang ni kadang beli dekat talian dan juga kadang-kadang beli tak tengok pun dia punya ketulinan hmm. barang. Okay, dah beli sampai kadang 2 300 okay, sampai 1000 sampai kat rumah tengok-tengok tiruan sebenarnya tiruan ha uh, okey maknanya itu adalah ekspektasi jenayah cikgu ifa nak tanya kenapa kanak-kanak uh, ini -kanak ni lebih menjadi target kepada uh, contohnya sindiket keledadah ni oh, kenapa okey sebenarnya kenapa? persoalan uh, Ifan tu ada dalam punca nanti. Oh, ah, okey okay, baik kalau okay, tahu uh, apa puncanya jangan uh, kata apa tinggalkan episod kali ni okey. Teruskan bersama kami. Baik cikgu. Itu yang kelima. Yang keenam cikgu. Okey, yang terakhir okey tentang mengupah kanak-kanak as, uh, sebagai askar. Okey, uh, yang ini uh, alhamdulillah okey dekat kita, negara kita tidak ada. ada. Okey sebab kita punya uh, apa ni pertahanan okey dah ada dia punya uh, limitasi umur. Hmm. Okay. Dan yang ini dia memerlukan kepada uh, sebaran. Eh. Macam kita tengok kat sini, pihak-pihak tertentu menggunakan kanak-kanak untuk mempertahan dan juga menyebarkan ideologi terpesong mereka. Selalunya macam ajaran sesat dan sebagainya. lah. Okay. Menggunakan kanak-kanak. Sebenarnya kita tak boleh menggunakan kanak-kanak untuk tujuan uh, pertahanan dan sebagainya. Okay. Macam saya cakap tadi, macam Ifan juga cakap tadi, kanak-kanak perlu berada di sekolah, okay, belajar dan juga kena tahu apakah maksud eh, dari segi uh, siasah, okay, uh. dan juga pelakuan uh, untuk uh, apa ni dia berada di dalam uh, dunia persekitaran, uh, okay. Okay, kita dah tadi dah uh, sebut pada uh, enam, okay, kita ada enam jenis ekspresiasi. Okey, sekarang ni kita nak buat uh, kita nak uji murid kita lah. Okay. Boleh? Uji minda murid-murid yang berada di okay. dalam sekarang ni. Jom. De Okey, dekat depan kita ni kita dekat. Okey, okay. uh, Ifan ambil kad. Baik, okay. Ifan A ada. Okey, Ifan angkat dulu cikgu eh. Okey. Ah, uh, Ifan ada tiga. Cikgu punya? Okey, okay. saya ada. Okey, kita ada okay. satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okey, dekat uh, kita punya kad ni. Okey. Kita Artinya, nak minta okay anak murid kita untuk pilih satu kad okay dan juga kita nak uji okay apakah jenis ekspresi yang mereka faham tadi okay baik kita uh, mulakan dengan Nur Fazila okay pilih kad nombor berapa pilih dulu dan kita akan pusing dengan Aa, kad ini dan kita okay. apa jenis ekspresi silakan nombor dua cikgu Okey, Fazila pilih nombor dua. Nombor Ia, dua, ya. Yeah. Nombor dua dekat tangan bayi Fan iaitu kahwin paksa. Ah, ha, kahwin paksa. Okey, ah ha, sila jelaskan. Kahwin paksa ialah satu perkahwinan yang berlangsung tanpa persetujuan atau kehendak seseorang itu. Perkahwinan paksa berbeza perkahwinan yang disusun. Iaitu disusun oleh kedua pihak di mana dua-dua pihak berkemungkinan bersetuju dengan bantuan ibu bapa atau pihak Ah okey betul lah. Eh? Okey tepuk sikit untuk Nur Fazila. Ah okey. Maksudnya cikgu ada kata kunci di situ iaitu persetujuan ataupun consensus. Ya yeah, betul. Ah, kalau tak ada persetujuan tu maknanya itu boleh dijadikan sebagai kawin paksa. Ya yeah, dia mengambil kesempatan. kesempatan. Ah tadi Fazila cakap dah jawab betul hmm. bagi satu bintang. Satu bintang. Jadi ah. boleh kena lukis cikgu eh. Ya yeah, lukis. kena ah. lukis minta minta maaf kalau tak cantik sangat bintang ni tapi tak apa. Kita cuba ah lukis. macam manalah isha punya bintang tu? <laughs> okey. Ah, bolehlah cikgu eh. Satu bintang ah, untuk bajilah. Satu badilah. bintang. Okey, okay. okay. terbaik. Okey, seterusnya saya minta uh, Nur Iman Najla pilih kad anda. Ah, silakan. Nombor berapa? Ah, saya nak nombor tiga Nombor tiga ah, Nombor 3 okay, Irfan juga, Ifan juga ah, iaitu okey, pedofilia. Ah, pedofilia. Okey, silakan Nur Iman. Orang dewasa yang mengambil kesempatan untuk memenuhi kehendak nafsu seksualnya atas individu-individu di bawah umur. Seperti pen, uh, pen, penderaan seksual, pornografi kanak-kanak serta pendedahan tidak bermoral berkaitan kanak-kanak. Ah okey betul lah. Okey tepuk sikit. Baik tadi okey gua eh. Okey betul lah tadi eh uh, video filiar yang kita tahu tadi okey orang dewasa mengambil kesempatan. Uh -huh. Okey ada wow Bawah umur. Ah ha, kanak-kanak yang bahawa kanak-kanak. Ya betul. Ha, okey, okay, betul lah. Ha? Okey, terima kasih. So ha, kita ada lagi. Cuma tak bagi bintang dulu. Ah ha, bagi dah? satu bintang. Ah ha? saya lupa. Okey, okay, iman, iman satu bintang. Satu bintang. Ha. Okey. Adakah bintang itu bersinar? Ah, ha, ha. bersinar di situ. Ha, Baik. okey. Kita, itu kita teruskan kedua. kepada ha? kita lagi dua orang jejaka. Ah, ha, okey. Mahdi, saya pilih kad anda. Silakan. Saya, saya pilih kad nombor 4. Karena buat ha, okay, ada dekat saya. Okay, mengenai eksploitasi buruh. Silakan. Okay. eksploitasi buruh ni bermaksud kanak-kanak yang berumur di bawah 18 tahun, mereka dipaksa untuk bekerja. Paksaan ini mungkin wujud dalam bentuk kekerasan, penindasan atau kekerasan. Sebagai contoh eksploitasi buruh yang sering berlaku adalah kanak-kanak dipaksa bekerja untuk membayar hutang keluarga. Ha, okay. Macam yang saya cakap tadi, okay. penggunaan kanak-kanak uh, ini -kanak ni untuk bekerja supaya okay, mendapatkan duit untuk keluarga. Betul. Okay. Ha, dan juga bentuk-bentuk paksaan yang lain. Okay. Ha, betul. Terima kasih uh, Mahathir. Satu bintang. Satu bintang ha, untuk ah, Mahathir. Okay. okay. baik. Abang akan letakkan dulu. Di bawah ini. Okey. Okay. okay. Ha, kita ah. tinggal lagi seorang lagi jejaka. Okey. Ahmad Fikri. Silakan Fikri. Ha, nombor berapa? Nombor berapa? Pilih? Nombor lima. Nombor lima okay, dekat cik cikgu. Dekat lah. cikgu juga. Ha. Okay, eksploitasi untuk yeah. melakukan jenayah. Apa yang saya faham eksploitasi untuk melakukan jenayah ialah sindiket yang menggunakan orang lain untuk menjadi kedai dadah, mengemis, penyaksup saku, meragut beg dan penjualan barang-barang tiruan. Ah okey betul lah eh? okey ah, tepuk sikit untuk Amad Fikri okey ha ah, bila kita tahu tadi ekskursi tentang jenayah okey tadi kudai dadah okey okay, ah, tentang apa ni barang tiruan sebagainya ha itu kita Kena tahu ada jenis-jenis eksportasi yang ada. Okey. Okay. Baik cikgu, jadi adakah Fikri juga layak dengan satu bintang? Ya, Fikri pun satu bintang. Jawapannya satu Aa, bintang okay. untuk Fikri. Baik. Ah, ha, kita pun dah selesai dari mana kita dah faham mengenai jenis-jenis eksportasi dan sekarang ni kita ingin berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam Didik TV KPM. KPM Masih bersama saya Irfan dan juga Cikgu Jafri Tentunya ya. dalam diri TV KPM Untuk mata pelajaran pendidikan kesihatan Untuk seminar kali ini Kita akan pindah kepada subtopik seterusnya Iaitu kesan dan punca eksploitasi Jadi Cikgu jom kita mulakan Ah ha, okey, tadi ada Ifan kata kan mengenai um, kenapa kita gunakan kanak-kanak. Kenapa kanak-kanak okay. ha. yang mudah digunakan dan senang dijadikan sebagai target cikgu. Okey, kat sini kita ada tiga perspektif yang kita akan tengok iaitu dari segi individu, okey, keluarga dan juga komuniti. Okey, kita tengok yang pertama punca dari segi individu dulu ya. Okey, okay. punca eksploitasi daripada individu adalah individu yang dieksploitasi Okey ini mengalami sesuatu kekurangan dari segi dari segi aspek kekupayaan fizikal intelek dan juga emosi okey di mana mereka ni ditindas okey kerana datang daripada golongan kurang berupaya eh contohnya okey kategori yang tiada pengawasan ataupun tiada, tiada penjagaan daripada ibu bapa mm -hmm. okey dan seterusnya adalah dia tidak ada pendidikan tinggi okey kurang pasti eh, tentang hak mereka dan tak berani untuk menyuarakan perasaan. Okey, apa yang saya boleh rangkumkan kat sini ialah okey individu kat sini dia tidak ada pendidikan yang tinggi. Hmm. Okey, yang mudah hmm. untuk terkena eksploitasi. Okey, kemudian juga dia adalah uh, sekiranya dia kena uh, eksploitasi contohnya okey dia tidak tahu macam mana nak suarakan hmm. dia tak tahu okay. apakah hak-hak dia yeah, sebagai seorang ya betul contohnya macam Malaysia. contohnya analogilah saya okey okay. saya terkena okey so macam mana dekat siapa saya nak cerita ha. Okey adakah kalau kalau saya cerita orang dengar betul okey takut-takut nanti bila kita cerita tiba-tiba okay, orang yang apa ni sedikit tu dengar kita pula kena pukul dan sebagainya okey hmm. ini sebenarnya punca-puncanya di mana tiada pendidikan okey dan juga kita punya persekitaran okey dari segi golongan tidak berupaya contohnya okey macam tadilah saya ambil kesempatan saya tengok Okey yang apa ni individu ni dia tidak ada pengawasan siapa-siapa. Okey so kita ambil kesempatan kepada orang tersebut. itu adalah punca-puncanya. Okey. Itu adalah tentang individu. Okey seterusnya kita pergi kepada perhubungan keluarga. Okey yang pertama adalah berlaku dalam perhubungan keluarga yang bilangan ahlinya ramai. Dan status ekonomi keluarga yang rendah macam saya cakap tadilah uh -huh. okey bila kita uh, dalam satu keluarga yang ramai dan juga status ekonomi dia yang rendah akan okay, menyebabkan ada konflik dalam keluarga okey uh, contohnya siapa yang akan pergi kerja uh -huh. okey siapa yang pergi sekolah okey kadang-kadang ada sampai kata semua tak ada pergi sekolah okey dah tak ada duit dah untuk nak uh, apa ni nak bi dan sebagainya ada beli ha. telefon siapa yang akan dapat ya yeah, betul Jadi, di situ menunjukkan bahawa kalau ...sekiranya tiada duit dalam keluarga itu maka berlakulah pelbagai konflik. Ya betul, bagi... kat sinilah orang ambil kesempatan tadi, okey. Yang kedua adalah penggunaan bahan terlarang seperti alkohol, dadah dan sebagainya. Mereka ini dinafikan peluang pendidikan dan disuruh membantu untuk mengurangkan beban. Okey, kiranya kalau contoh ah okay. untuk macam saya adalah seorang penagih dadah contoh mm -hmm. bekas. Okey, kemudian saya keluar And then uh, bila saya nak cek kerja kadang-kadang susah sebab betul. apa penerimaan uh, masyarakat. orang masyarakat betul okey dan juga, kalau dekat keluarga okay, uh, mungkin dia akan cakap okey tak payah lagi kerja okey orang pun tak, tak nak ambil dan sebagainya okey dan ini akan dinafikan peluang eh dan juga masa kita nak uh, apa suruh untuk dia bekerja pun nanti kata tak perlu okey uh, hanya duduk di rumah saja okey sebab ni takut nanti cemuhan dan sebagainya hmm. uh, okey ada juga yang disuruh Okey bantu keluarga untuk cari kerja. Okey macam aa, ibu bapa duduk di rumah okey minta untuk anak-anak mungkin 2 3 orang kerja aa, untuk menampung keluarga. Okey. Seterusnya adalah mereka ah diajar kemahiran asas saja dan mungkin bekerja sebagai buruh kasar okey. Ini sekiranya saya cakap tadi penting penting dan pentingnya pendidikan. Sebab apa? Bila kita tak pentingkan pendidikan Okey bukan saya kata uh, benda ni uh, benda yang tak bagus. Okey sebenarnya pendidikan ni akan menjamin masa depan. Okey uh, kalau kita hanya ada satu skill ataupun hanya benda tu saja kita boleh buat so kita tidak ada orang kata penjaminan untuk uh, penambahan kerjaya dan sebagainya. Betul, Okey, ah, contoh kalau macam saya, saya tak belajar dan sebagainya, saya buat hanya uh, untuk uh, ni pasang konkrit dan hmm. sebagainya. Ah, so itulah sampai saya tua. Baik, sebab itulah okay. kita ha. kena pelbagaika ilmu dalam diri kita. Ya. Sebab ilmu ini merupakan kelangsungan hidup, cikgu. Ya, betul. Ha. Sebab okay. itu jangan cakap tadi pentingnya pendidikan, jadi jangan lupa untuk tengok Didik TV juga. Ah, Okey, dekat <laughs> okay. sini adalah kelompok keluarga memainkan peranan hmm. penting. Okey. Baik. Baik, seterusnya ia adalah kini okay, adalah debit besar lagi kepada komuniti tempatan dan masyarakat. Okey di mana amalan sesetengah uh, komuniti tempatan iaitu perempuan tidak diberi hak yang sama dengan lelaki. Okey, setengah tempat pula kanak-kanak lelaki mungkin diminta untuk bekerja mencari nafkah okey untuk hidup. Okey dan seterusnya masyarakat kurang diberi pendedahan okey mengenai uh, ekspektasi dan juga kurang sensitiviti uh, ...menjadikan kes ini tidak dilaporkan. Hmm. Aa, okay, ada juga uh, yang ini komuniti uh, di mana dia melihatkan perempuan tak perlu kerja, lelaki okay. saja. Lelaki saja. Okay. Ya. okay, dan juga ada yang um, menyifatkan bahawa okay perempuan dengan lelaki tidak sama hak. Uh -huh. Okay, aa, boleh kita katakan aa, perempuan berada di rumah, lelaki bekerja. bekerja. Okay. Aa, bila ada stigma tersebut, terjadilah kanak-kanak pun menjadi buruh kerja. Okay, aa, tentunya kadang-kadang lelaki bekerja. Dari kecil bekerja. Ya juga, betul. Ah okay. Kadang-kadang bila satu komuniti itu dah berada dalam kata dalam situasi ekspektasi, okay dia dah kurang pendedahan kepada apa ni dunia lebih luar. kepada dunia luar. okay uh -huh. dan menyebabkan kes-kes tersebut tidak dilaporkan. Tidak dilaporkan. Ha. Sebab benda tu menjadi satu norma dalam ya, komuniti betul. tersebut. Ha. walaupun kalau dia dia nampak pun dia kata ha, tak apalah. Selagi tak kacau a ha, aku. Aha. Ah ha, benda tu tak apa. Tak ada masalah. Ah ha, ini oh, yang kita okay. nak ah, ha, kalau boleh kita nak hindarkan benda ni eh. Okey komuniti memainkan peranan okey supaya kesejahteraan kepada ah, uh, semua masyarakat. Baik. Okey. Ah ha, okey. Okey so, ini masyarakat. ada tiga tadi eh. Kita ada individu, okey keluarga dan juga masyarakat. Ah ha, okey. Tanya ada ah uh... Kenapa cikgu? Okay, ha. ada murid macam nak tanya. Ada murid tanya cikgu. Ah, uh, ah, ya, Fazila. Ya, Fazila. tanya apa tu? Eh, hai. Ah, nampaknya Fazila hilang di radar seketika. Ah, jadi mungkin cikgu boleh nak teruskan dulu atau bagaimana? Okey, ah saya teruskan. Mm -hmm. Okey, ah ada lagi mungkin ada murid nak tanya? Ah, cikgu. Ah, ah okey, Ahmad Fikri. Silakan. Cikgu, cik. saya nak tanya cikgu kepada Iman kalau keluarga Ah, pada kepada, kepada siapa? Keluarga, boleh kita kuatkan sikit, ha. kurang jelas. Kalau nak elakkan diri daripada eksploitasi pula, bahagian keluarga macam mana? Uh, Ahmad Fikri tanya dengan siapa? Iman. Oh, tanya dekat Iman. Ingat tanya dengan saya. Okey, Iman. Ha. Okey, macam mana Iman? Um, saya rasa cara terbaik untuk menghalang daripada berlakunya keadaan ini adalah dengan meningkatkan taraf mutu kehidupan mereka dengan menyediakan peluang pekerjaan dan melalui pendidikan. Ah, ha, okay. Tadi macam saya sebut tadi, tadi uh, Iman tadi bercerita tentang komuniti. Bagaimana cara nak mengelakkan diri tadi? Eh? Okay, uh, perlukan ada pendidikan. Apa saja yang kita berada dalam komuniti keluarga dan individu, pendidikan adalah nombor satu. Okay, sebab itulah kita perlukan. Okey, pendidikan supaya kita dapat mengelak daripada perkara-perkara yang tidak diingini. Eh. Sama juga macam komuniti tadi. Okey, Walaupun eh kita tahu ada juga apa ni dalam masyarakat tersebut yang tidak dilaporkan sebagainya, okay sebagai kerajaan dan sebagainya membuat kempen, hmm, kempen, kempen kesedaran. kesedaran ya, sehingga. lepas lepas tu membuat penguasaan, okay pergi ke tempat-tempat tersebut untuk tengok bagaimana keadaan uh, berlaku. Ah, okey. Baik. baik. Itu yang pertama. Mungkin ada lagi soalan atau bagaimana cikgu? Ada lagi soalan? Ha, tadi Fazila tadi kan? Nampaknya murid-murid ha. tengah berdiskusi uh, antara satu sama lain. Ha, ya, Fazila. Saya nak tanya Mahathir. Tanya Mahathir. Ah, ha, Okey, tanya Mahathir. Silakan. Okey, nampaknya oh, lagi. <laughs> uh, masih ada masalah teknikal tapi tidak apa, kita boleh teruskan lagi cikgu. Okey kita dah habis pada pada punca. Okey sekarang ni kita nak tengok pada kesan. Kesan. Okey ha. dah kita tahu punca, apakah kesan eksportasi kepada diri, keluarga dan juga masyarakat. Okey ah okey kita nak minta ke okay, anak-anak murid kita ni okey untuk jelmakan kesan-kesan tersebut dalam peta pemikiran i-think. Uh -huh. okey. boleh ya anak murid? boleh cikgu. Okey. Okey okay, sekarang ni okey kita mulakan eh, untuk buat uh, kesan dalam bentuk peta aiting. Okey, kita bagi sedikit masa kepada ya, mereka betul. untuk siapkan bentuk peta aiting. Eh. Jadi, ya. uh, mungkin kita boleh berdiskusi antara kita dulu, Cikgu. Ah, ya. uh, Mungkin dari segi kesan, Cikgu. Banyak impaknya ya, di betul. mana uh, sekiranya berlaku eksploitasi terhadap diri kita, terutamanya kepada kanak-kanak. Uh, jadi, mungkin Cikgu boleh jelaskan sedikit dari segi itu untuk kanak-kanak ni mungkin dari segi psikologinya ataupun mental dan juga fizikalnya bagaimana. Okey, kalau kita tengok pada kanak-kanak ni, hmm. okey dia lebih kepada mengikut. Okey. Okey, turut kepada a uh, okey ah uh, kesan tadi eh. Yeah. Okey, uh, individu ataupun kanak-kanak ni lebih kepada menurut okey apa yang dilakukan oleh orang dewasa sebab okay. mereka ini bagi saya tidak belum mampu untuk berfikir secara jauh. Cik. Ya, betul. Sebab tadi tu kita kata bila pendidikan tu, sebab itulah uh, eksploitasi ini dimasukkan dalam buku. Hmm. Okay, Supaya okay, lepas ini, okay, murid-murid ataupun kanak-kanak dapat tahu okay. okay apakah langkah-langkah untuk uh, mengatasi. Okay? Hmm. Okay, uh, saya tengok murid-murid ni dah macam dah siap ya. Ah, dah bersedia okay. ke rakan-rakan di Google Meet sekarang ni? Okay, dah siap. Ah, okey. Ah, sila tunjukkan okay, hasil. Ha -ha. Kita tengok dulu hasil peta IT mereka. Wow. Ah, okey, okay. okay. berwarna-warni. Dari segi kesan eksploitasi. Ah, hmm. okey. Macam mana cikgu? Komen sedikit mengenai prestasi mereka setakat ini. Okey, setakat ini kita... saya uh, berpuas hati. Okey. Okey, kerana mereka dapat menghasilkan, okey, dapat menjelmakan kesan-kesan tersebut dalam peta IT. Okey, okay, dan juga okey, saya nak minta okey, uh, dua orang eh untuk menyatakan okey, apakah kesan-kesan yang mereka tulis tersebut. Baik, uh, seorang saja boleh cikgu? Ah, uh, seorang. Okey, siapa tu? Insan yang terpilih, silakan. Ah, uh, saya minta Iman. Iman untuk jelaskan kesan-kesan ekspektasi. Silakan. Antara kesan yang ialah menyebabkan seseorang itu ketidakupayaan berfikir secara rasional. Hmm. Iaitu melihat sesuatu yang negatif sebagai logik. Contohnya, menganggap berbohong bukan sesuatu kesalahan. Selain itu, institusi kekeluargaan akan runtuh dan berlaku perpisahan. Anak-anak punya berharap dengan dengan masalah lari dan dari rumah bunuh diri atau melakukan aktiviti tidak bermoral. Ah, okey, kesan tu banyak eh. Okey, di mana uh, bila uh, seorang terjebak dengan eksportasi ini, okey dia akan fikirkan benda yang salah tu betul. Ha ah, ha, dia akan menjadikan itu sebagai satu norma, cikgu. Ya, dan betul. Apa yang salah tu dia Cakap betul je. Ah, contohnya kalau dia ragut beg, eh, okay. betul je aku buat ni hmm. kan, tak ada salah pun dan eh, sebagainya. Okay. maknanya okay. Maksudnya tadi, uh, bila Iman tadi ada bagi tu, Okey, tidak berfikir secara waras ataupun tidak kata tidak tahu apakah implikasi selepas itu. Okey, kadang-kadang kita tengok bila dia ragut beg ni dia tak tahu lepas tu dia kena tangkap dan sebagainya. Okey. Ah, okey, ini menyebabkan kesan-kesan tersebut okey boleh mendapatkan kesan buruklah kepada mereka. Hmm. Ah. Jadi cikgu, berdasarkan jawapan Iman tadi, adakah dia layak dapat? Ah okey kita bagi Iman satu bintang. Satu bintang. Ah okey, baik. Okey. Ah baik. tadi sebab ah uh, ada murid bertanya dengan kawan-kawan ah, dia. Ada ada diskusi ah, tadi. okey kita bagi semua sekali. Semua bintang. bintang. Okey, ah, baiklah. baiklah. Baik Pak okay. lukis dulu. Ah. <laughs> Kamu cikgu, sama-sama itu boleh jelaskan lagi dari segi kesannya sebelum kita berhenti berehat, silakan cikgu. Okey. Okey, Pak lukis dulu. Okey, silakan cikgu baik Okey, ini kesan -kesan. adalah antara kesan eksploitasi. Okey, di mana tadi perkembangan mental lambat, eh dan lambat. Maknanya tadi bila dia nak dapat sesuatu informasi dia lambat proses. Mm -hmm. Okey, dekat eh betul ke aku buat ni? Eh dan sebagainya. Okey, ketidakupayaan secara logik tadi ya eh, sama ada betul ataupun salah. Okey, mudah terpengaruh dan melakukan aktiviti, okay, tidak uh, bermoral. Ah uh, ini macam tadilah. Okey, buat uh, apa ni uh, curi diri barang, okey merompak dan sebagainya. Okay, kesihatan diri akan terganggu. Sebabnya kalau kita tengok eh bila tuan-tuan bekerja, selalunya kita kerja berapa? Ah, dalam 5 jam, 6 jam, ya, ada juga yang sampai kerja 12 jam, 13 jam. Okey kadang-kadang tak bagi makan pun. Contohnya, ah cikgu, okay. kalau macam kita nampak sedikit pengemis di luar sana kan? Ya. Mereka kerja dari pagi sampai malam, cikgu. Ya, betul. Kadang-kadang ha. dia ada pula kan, okay. kalau tak dapat serta-serta kalau tak dapat berapa, apa apa ni ya? jumlah, jangan balik. Ah, okey dan juga dia dah diperhatikan oleh orang-orang dia. Ah, okey. Ah, itu bahaya eh. Okey. Satu, satu lagi kesan adalah masalah dalam institusi kekeluargaan. Memang kita tahu lah bila apa-apa saja masalah dia akan berbalik kepada diri sendiri dan juga keluarga. Okay, sekiranya kalau dia berada dalam komuniti, okay, masyarakat juga terpalit dengan kesan tersebut. Baik. Itulah antara kesan-kesan ekspresasi terhadap Uh, diri kita Cikgu. Eh? Ya. Baik, kita memang tak nak ada ekspandasi dalam diri kita dan kita akan berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam Didik TV KPM setelah ini. KPM Terima kasih kerana masih bersama kami tentunya dalam jedik TV KPM untuk mata pelajaran pendidikan kesihatan bersama dengan Cikgu Jafri. Okey. Ya. Untuk segmen kali ini cikgu. Ah, ya. uh, asyik cikgu akan pindah pula kepada topik seterusnya iaitu kecekapan psikososial. Ya, ah. Ha. Okey, tadi kita dah tahu mengenai uh, saya ulang semula. Okay, maksud punca, okay, kesan dan juga cara mengelakkan diri daripada individu keluarga dan juga masyarakat. Okey, sekarang ni kita nak tengok okay, macam mana murid-murid kita ni mm -hmm. okey menjana idea. Okey, kemahiran uh, kemahiran kecakapan psikososial ni adalah cara bagaimana untuk mengelakkan diri daripada terjadinya perkara-perkara yang tidak uh, apa ni yang negatiflah. Okey, dan juga sekiranya uh, perkara itu adalah positif, macam mana mereka uh, meneruskan uh, aktiviti tersebut. Right. Okey. Dekat sini okey bila dalam masuk dalam eksploitasi, okay, saya akan tanya kepada murid okay, bagaimana mereka menjana idea okay, untuk mengelakkan diri daripada terkena eksploitasi. Okay, saya tanya kepada diri mereka sendiri. Okay, baik, saya akan bagi situasi. Okay, uh, saya akan tanya kepada murid. Okay, sila dengar. Okay, situasinya adalah okay, sekiranya kalau uh, kamu mendapat satu tawaran kerja okay, dengan gaji yang uh, lumayan. Okay. Tetapi anda tidak tahu Oke, okay, apakah latar belakang pekerjaan tersebut? Oke, okay, apakah yang anda lakukan ataupun apakah tindakan anda? Ha, hmm. ah, okey. Ada fikir belum? Baik, boleh, ah. boleh di rumah juga boleh turut serta. Oke, okay, bolehlah. Yang di rumah pun boleh turut serta. Okey, kerana ini lebih kepada kita nak tahu bagaimana kamu mengelakkan diri daripada terkena eksploitasi. Oke. Okay. Oke, okay, kita cuba a uh, Ahmad Fikri. Ha, ah, okay, bagaimana menjana idea? Silakan. Kalau saya, saya akan menyiasat dahulu latar belakang aktiviti pekerjaan tersebut. Jika saya menjumpa perkara yang mencurigakan, saya akan menolak tawaran gaji itu dan akan melaporkan kepada pihak yang berkuasa. Ah, okey. Nampak tak dia punya flow dia di mana hmm. dia tengok dahulu okay. siasat. Siasat. Ah, siasat dahulu apakah pekerjaan yang diberi? Okey, kalau tengok gaji tu terlalu besar, eh, kita Macam pun Ah, tiba-tiba nak kerja 20,000, eh? Adi. Ah, ha. kejar. Okay. Kejar apa kan? Ha, ha. ha. Okay. dan juga sekiranya kalau memang mencurigakan laporkan kepada pihak berkuasa. Pihak berkuasa. Ha. pihak berkuasa. Okay, kita cuba lagi. Okey, seorang uh, siapa nak cuba? Seterusnya. Ah, ha. siapa okay. nak cuba? Angkat tangan. Okey. Okey. Ha, Iman. Iman. Uh, um, kalau saya, saya akan cuba dapatkan maklumat berkenaan pekerjaan tersebut Supaya tiada terperangkap dengan tawaran gaji yang besar tanpa mengetahui implikasinya. Ah okey ah lebih kurang sama juga macam fikir tadi maknanya apa? Sekarang ni bila kita tengok kalau murid dapat okey menguasai eh maknanya dia dapat siasat. Okey dia tahu uh, perkara itu tak betul dan sebagainya. Okey dia cuba untuk uh, mendapatkan maklumat. Okey bila maklumat tu ada, okey barulah boleh kita buat tindakan. Ah uh, contohnya kalau macam saya bagi tawaran kerja okay. dekat Ifan. Okay, tapi Ifan uh, terus je nak pergi. Ha nah, terus je terima. Sebab Aa. apa? Sebab dapat gaji yang lumayan. Ha okey kan? tiba-tiba uh, saya mesej tu okey besok Ifan datang kerja saya bagi 5000 sebulan. Ha mesti la nak kan. Ya. Tapi Aa. Ifan sepatutnya fikir dulu dan siasat latar belakang pekerjaan ni tu apa sebenarnya kan. Ya buat. betul eh. Okey. Ha itu adalah antara okay cara untuk mengelak. Okay, kita minta seorang lagi boleh? Okey, saya minta Fazilah. Kan? Uh, Fazila. Saya pula akan menyiasat pekerja-pekerja di situ. Dahulu sebelum pekerja di situ, bagi memastikan kerja yang dibuat itu sahih dan tidak perkara yang tidak Okey. Ah, okey. Ah. Okey, kat sini position. kita ada tambah satu. Okey, di mana uh, dia menyiasat. Okey, seterusnya dia tahu adakah pekerjaan itu sahih? Sahih. Ah, adakah betul ah kadang-kadang kita pergi tempat kerja tu kita akan tengok. Okey, betul ke? Okay, adakah uh, syarikat itu ada ataupun syarikat itu tidak ada sebenarnya? Okey, uh, itu pun salah satu daripada cara untuk kita nak mengelakkan diri daripada terkena eh daripada eksploitasi ini. Okey. Kat sini ada beberapa kemahiran okey yang saya boleh kongsikan. Okey, pertama adalah membuat keputusan tidak terlibat dengan bahan terlarang. Okey, sebab apa bila eksploitasi ini, dia melibatkan semua kesekit okay, so kita kena ada keputusan untuk terlibat tidak terlibat dengan bahan-bahan yang negatif. Okay, yang kedua, komunikasi secara baik uh, semasa menolak ajakan seseorang. Okay, di mana kemahiran ini perlu supaya kita tidak gaduh dengan orang yang um, memberi uh, pekerjaan tu. Ha, contohnya macam Ifan eh saya bagi kerja tiba-tiba Ifan kata uh, saya tak nak kerja ni. Tak nak ah. Ha, tak boleh. So kita ada kemahiran psikososial ni maknanya kita kena bercakap dengan baik, baik. Aa, kita, kena... kita tolak sebenarnya. Aa, betul Aa. tapi kita kena fahamkan dulu okay. macam mana kan cikgu ya situasi. betul okey dan juga kita kena ada kesedaran untuk menjauhkan diri daripada kegiatan tidak bermoral okey bila kita dah ada pendidikan ni orang kata okay, kita boleh hindarkan diri pada perkara yang negatif okey yang paling penting paling penting ni hubungan interpersonal okay, yang baik bersama keluarga kita kena ada satu ikatan yang kuat dengan keluarga. Sebab apa? Bila kita bersama dengan keluarga, kita pun tinggal dekat mana? Dekat rumah, rumah. dengan keluarga. Okey, itu boleh mendapatkan kita menjalin keluarga yang sihat. Ha, okey. Seterusnya cikgu. Silakan. Okey, kalau tadi kita dah berdiskusi mengenai kemahiran dan kecakapan psikososial. Seterusnya ya. cikgu silakan. Okey, Ah, ha, kita uh, sekarang ni kita nak tengok Okey kepada murid, okey hari ini kita belajar tentang eksplotasi. Okey saya nak minta okey murid untuk tunjukkan ah emoji okey ekspresi ah, mereka tentang pembelajaran hari ini. Hmm. Okey ah sila lukis ekspresi. Okey nampaknya cikgu sedang bagi satu tugasan ringkas ni. Ah ringkas 27. saja nanti ha, Bagaimana keadaan hari ini? Seronok ke ah, tidak seronok ke faham ataupun ke ah, peninglah apa ni cikgu. Ha ah, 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 kita tengoklah. Apa reaksi, ah, reaksi mereka? Baik, kalau dah sedia, boleh angkatkan emoji tersebut, silakan. Aha. Ah, Mahadi tersenyum lebar, okey, oh, iman ada gigi? juga. Om ha. Fikri senyum dengan gigi lagi. Okey, Fazilah, ah dia tersenyum senyum di situ. Okay. Di situ. Okey, ha, okey. lagi. Bila saya tengok gambar-gambar ni saya rasa sejuk ajalah. Okay. Okey, di mana mereka? Okey, uh, gembira dan juga dapat apa yang kita bela belajar pada hari ini okey okay, cikgu mungkin cikgu nak tanya rumusan sedikit dari murid atau bagaimana okey selalunya uh, guru yang buat rumusan eh hari ini saya minta okay murid saya untuk uh, membuat sikit rumusan okey saya minta mahadi eh untuk uh, membuat sikit rumusan pada hari ini Okey, jadi apa yang saya boleh rumuskan ialah kegiatan ini bahaya kerana individu akan dipergunakan demi kepentingan dan keuntungan pihak tertentu. Kita perlu tahu punca terjadinya eksploitasi ini supaya kita sedar kesan kegiatan ini menyebabkan terhadap diri sendiri, keluarga dan masyarakat. Jadi pentingnya untuk kita ketahui cara mengelakkan diri daripada dieksploitasi supaya diri dan orang sekeliling kita tidak menjadi mangsa kepada kegiatan negatif ini. Kita perlulah berhati-hati dan bijak memilih kawan atau pekerjaan serta menggunakan media sosial untuk benda yang bermanfaat sahaja. Saya sangat seronok pada hari ini kerana banyak ilmu yang saya dapat mengenai eksploitasi ini. Saudara Mahathir, wow, kalau kita tengok penjelasannya cukup panjang cikgu. Ya. Banyaknya dia memang fokus dari awal sehingga ke akhir pembelajaran kita pada hari ya, ini. Ya betul, kita tengok tadi ya, dia cerita pasal maksud, okay, kesan, punca okay, dan juga mengenai kemahiran. Eh. Okay, sebelum kita akhiri hari ini, okay, saya ada bagi tugasan dekat murid okay, dan juga nanti murid-murid di rumah pun boleh buat. Okey, uh, saya minta murid untuk mencanak idea untuk meng, uh, menghasilkan satu message, message kesedaran, kesedaran okey mengenai eksploitasi ini. Okey, ah uh, saya nak minta uh, murid untuk tunjukkan okey hasil kreatif mereka. Baik, silakan. Ah, okey. Okay. Mereka Wah. membuat penanda buku. Ah, ah. okey. Ah, kami juga mempunyai perasaan. Baik. Ah, betul. Yang bawahnya hentikan, hentikan eksploitasi. Ah, okey. Mesej-mesej ni, eh. okey. Fikir perasaan orang lain. Yang atas ah. tu kurang jelas. Ah, kurang Haji jelas. Bu. Tak nampak lah. Masihlah apa tu? Eh? Ah. ah, tak pun. Eh, tak Adi, okay, tak apa. Kalau kita tengok, kita tengok pada mesej-mesej ni okay. maknanya okay, murid dia tahu okay, bagaimana kita nak apa ni ekspresi kepada masyarakat. Selalunya kita tengok poster-poster kan. Okey murid-murid boleh boleh buat apa saja ekspresi okay, menggunakan. Contohnya tadi murid menggunakan apa ni penanda buku. okay, boleh buat juga dalam bentuk pantun, sajak lagu dan sebagainya. Ha, kalau yang kreatif boleh melukis lah. Boleh melukis. Ifan pandai melukis? Eh Boleh, ha. tak ada masalah. Okey ha, cikgu. Okay. Baik, terima kasih banyak-banyak cikgu. Udah. Dan sekarang ini Ifan dan cikgu, bagaimana dengan prestasi keseluruhan murid cikgu untuk hari ini? Silakan. Okey, hari ini saya sangat berbangga sebab anak murid saya semua memberi kerjasama, Baik. respon dan juga uh, kita tengok pada bintang-bintang hmm. tersebut. Okay ada bintang maknanya murid memberi respon yang baik Betul. ah okey so ah, beri temukan sikit untuk diri sendiri <coughs> ah okey nah, nanti cikgu lah mereka ada ni ada cikgu ya. belanja. Ah. okey baik cikgu <laughs> tapi saya rasa cikgu boleh belajar lagi murid-murid kat rumah di mana mereka boleh dapatkan latihan pengukuhan okay belanja sikit ah, okey kita boleh dapatkan ah, bahan uh, ulang kaji dan juga ah, apa ni maklumat tambahan di portal sumberku okey ah, dan juga Murid-murid uh, juga boleh tengok pada buku teks. Eh, buku teks pun ada la, uh, latihan pengukuhan. Okay, di mana uh, murid yang uh, buat uh, apa ni? Hasil kerja hari ini ada dalam buku teks. Dalam buku teks. Ya. Baik. Cuma Terima kasih Cikgu Jafri kerana menemani Ifai sepanjang satu jam ini berkongsi kepada kita mengenai eksploitasi punca ataupun caranya dan di mana kita boleh hentikan eksploitasi ini. Baik. Kita sama-sama doakan agar negara kita bebas eksploitasi dan kita semoga kita dapat kecemerlangan dalam hidup nanti. InsyaAllah Cikgu. Sekejap. Sekejap. Kenapa Cikgu? Okey, saya nak tanya satu soalan. Boleh? Ha, satu soalan? So, ha. Apa tu cikgu? Okey, ah, ha, saya nak tanya Ifan ha, lah. Hai, saya ha. Tekerja, tekerja. Soalan ni okey. Okay. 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 Ha. Nyatakan dua jenis eksploitasi. Ha. Baik, senang lagi cikgu. Ha. Yang pertama kahwin paksa. Okay. Yang kedua pedofilia. Okey, betul. Okey, terbaik. Okey. Uh, okay. Wah, tiba-tiba Cikgu masuk terkejut. Saya baik. Terima kasih lagi sekali Cikgu Jafri kerana bersama Ifan hari ini. Tentunya dalam slot pendengar rendah Duit TV KPM. Kalau nanti kita berjumpa lagi. Dengan itu, saya Ifan Syamil. Assalamualaikum.